أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. Kalau setakat keturunan, dan bila manusia atas keturunan, dia tak kuat. Sebab tu kebanyakan yang dipuja keturunan di tempat kita ni, semua pemain import. Tuan-tuan faham maksud saya? Dia import daripada seberang. Kalau dia main daripada sini, daripada awal, kita boleh tahu, hang kecil-kecil curi grabber aku. Hang kecil-kecil dulu, hang dah budak ni. Kira tak sacred lah. Tak suci lah, kan? Tapi kenapa dia anggap suci? Sebab kita tak tahu dia punya background. Main-main terus ni wali besar main daripada seberang. Saya bukan hina, saya tak, tapi ini bukan idea dah. Depa tu mungkin bagus, depa tu mungkin baik, depa tu mungkin soleh, tapi memuja orang hanya kena keturunan tak betul, tak betul. Idea ni tak betul. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.